rasa kemewahan bersatu. Keemasan seperti selalu. Rasa kegemaran semua dipenuhi kasih mesra. Nikmati momen keemasan bersama Golden Prosperity. Deodorant Nivea Men Deep dengan kuasa aral. Untuk penyerapan magnetik, memberi 5 kali tindakan, antibakteria, peluh dan bau. Dengan kesegaran berpanjangan dan wangian masculine, Nivea Men Deep segala di bawah kawalan anda. Kebanyakan orang tak tahulah masalah sensitif gigi dan gusi boleh berlaku secara serentak. Guna ubat gigi yang berumusan khas Sensodyne Sensitivity and Gum untuk menangani gigi sensitif dan masalah gusi dalam satu tiup. Kecemasan, boleh saya bantu? Encik, ada motor aksiden lah dekat sini encik. Langgar gajah kot. Encik, ada kebakaran lah di alamat 5 Jalan Tembikai Shah Alam. PGO dari FRT Shah Alam didapati tiada kebakaran berlaku di sini. Over. MERS 999. Gunakan dengan berhemah. Kalau dapat tahu betapa susah yang menjaga merah ni. Ini tanah air kita. Perjuangkan untuk anak cucu kita. Hussein! Tok, ada yang nampak bendera saya tak? Ini bendera cucu lah. Cucu jaga bendera ni elok-elok lah. Tok. Sin, pengorbanan kita tak sia-sia, Sin. Four out of ten Malaysians have high cholesterol. And I am one of them. That's why I drink Nestle Omega Plus. It contains Acticol, plant sterols that help lower cholesterol.